dengan 0.01 saja, kita dah boleh dapat balik $20 dalam RM80 macam tu. Kita dah balik modal kita. Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel saya. Saya Hanzo dan hari ini saya nak share 5 perkara penting yang korang perlu tahu untuk jadi forex trader. Yang pertama, smartphone, laptop ataupun desktop. Okay? Jadi smartphone ni tak perlu yang paling top, tak perlu yang paling mahal. Cukup yang sekadar ada saja. Jadi 2019 ni saya rasa semua orang pakai smartphone. Jadi smartphone tu cukup boleh masuk, boleh layari internet dan boleh install application, dah cukup. Okay? Dan kalau desktop pula, kalau macam saya, kalau tengok, saya ada guna dua monitor. Jadi kalau dua monitor ni mungkin perlu gunakan grafik yang tinggi sikit. Tapi kalau korang baru nak start, guna saja apa yang ada. Kalau ada desktop, kalau ada laptop daripada zaman belajar, boleh guna yang tu saja. Okay? Dia still boleh guna. Dia just nak basic saja. Okay? Yang kedua, internet. Jadi internet ni tak perlu yang paling laju, tak perlu yang paling high end. Cukup yang biasa-biasa saja. Dulu masa saya trading, saya cuma menggunakan Maxis free internet. Bila kita top up tu, kita dapat basic internet. Saya guna yang tu saja pun dah cukup untuk load data daripada MT4. Okay? Jadi tak perlu yang paling laju, cukup yang sekadar ada. Okay? Yang ketiga, MT4 ataupun MetaTrader 4. Dia adalah sejenis platform yang penting untuk forex trader gunakan untuk melakukan perdagangan atas talian. Okay, jadi platform ni percuma, dan saya tahu dekat luar sana banyak orang cuba nak ambil keuntungan daripada orang yang tak tahu ataupun orang yang jahil menggunakan MetaTrader 4 ni. Okay, jadi dia benda ni percuma, korang tak perlu nak bayar siapa-siapa. Tak perlu nak kena hadir ke kelas ke MT4. Dulu saya MetaTrader 4 ni saya bayar $100. $100 tu adalah yuran kebodohan saya. Jadi korang tak perlu melalui benda ni. Dan dia dia adalah aplikasi percuma. Korang boleh jumpa di App Store dan di Play Store untuk Android dan iOS. Install free saja. Bila dah install, dah ada demo account apa semua. Tapi kalau rasa macam nak ada real account, korang boleh gunakan broker dekat bawah. Saya sertakan link di bawah. Dia adalah broker GMIH. Kenapa saya pilih yang ni? Kerana video ni saya buat untuk newbie. Dan broker ni dia ada banyak account. Okay, dia ada 3 jenis account. Dia ada standard account, dia ada ECN account, dia ada SEN account. Jadi untuk newbie, saya suggest guna SEN account. Sebab apa? Bila kita depo kecil ataupun buat deposit kecil ataupun modal kita kecil, kita still boleh trade. Maksudnya dia special account lah untuk newbie. Okay, untuk orang yang tak ada capital yang besar. Yang keempat, modal. Okay, jadi apa-apa berkenaan bisnes, perdagangan, perniagaan, mesti perlu ada modal. Okay, tak ada goyang kaki terus dapat duit. Sama juga dengan forex. Dia adalah forex trading, bukan forex goyang kaki. Dia forex trading adalah sejenis perniagaan juga. Jadi korang kena keluarkan modal untuk dapatkan keuntungan. Dan modal korang boleh juga rugi. Jadi start dengan kecil. Jadi berapa kecil? Berapa yang minimum untuk trade forex? Dia adalah $10. $10 saja korang perlukan untuk mula berdagang dalam pasaran mata wang. Jadi dengan $10 tu dalam RM45, RM40 macam tu, korang boleh buka lot 0.01. Okey, 0.01 pun dah cukup dah untuk buat duit. Okey, kalau korang tak percaya, saya bagi satu video ni, korang tengok berapa banyak saya buat. Okay. Nampak tak? Dengan 0.01 saja, kita dah boleh dapat balik $20 dalam RM80 macam tu. Kita dah balik modal kita. Termasuk dengan modal kita dah $30. So dalam berapa? Dalam 100 lebih lah. Tapi ini disebabkan ilmu lah. Nanti kita akan go through yang paling penting, nombor 5. Okay, jadi untuk modal, tak perlu modal yang besar, cukup modal yang kecil. Guna dulu modal yang ada tu untuk growkan account, untuk buat kita punya capital lebih besar. Jangan kita letak besar, capital kita lama-lama jadi kecil sebab tak ada ilmu. Okay? Jadi $10 pun dah mencukupi, dan leverage perlu tinggikan sikit lah untuk membolehkan kita memasuki pasaran. Okay? Yang kelima, ilmu dan guru. Kenapa saya cakap ilmu dan guru? Selalu orang cakap
ilmu saja dah cukup dah. Guru tak payah. Okey, kalau korang belajar dengan ilmu saja, korang perlu melalui satu jalan yang sukar. Maksudnya korang perlu melalui satu jalan dinamakan R&D process ataupun research and development process. Research and development process ni memakan banyak wang eh. Ya, korang kena rugi, korang kena salah langkah, lepas do a mistake ataupun telah melakukan silap langkah. Ha, macam mana melakukan silap langkah? Dia silap. Ha. Korang telah melakukan kesilapan. Jadi korang perlu bayar kesilapan korang tu. Tapi macam mana pula dengan guru? Guru ni adalah orang yang berpengalaman, orang yang dah lama dalam industri, orang yang dah lama sebagai seorang trader. Ha, ni guru daripada segi forex trading lah. Okay. Jadi diorang dah rasa macam mana kerugian, macam mana langkah yang salah. Okay, jadi korang perlu belajar dengan mereka, bukan sekadar untuk mendapatkan ilmu, tapi juga nasihat dan pengalaman diorang. Ni yang penting. Pengalaman, nasihat tak ada tulis dalam buku. Okay? Pengalaman dan nasihat, nasihat boleh tulis dalam buku, tapi dia tak sampai, dia tak cerita, dia tak ceritakan pengalamannya. Jadi korang perlukan guru. Dan untuk guru trading yang saya boleh suggest, yang paling saya recommend, korang boleh cari dari Facebook, Mansur Safari. Dia cikgu Mansur Safari. Tapi nama Facebook dia Mansur Safari. Sila panggil dia cikgu, kita beradab dengan guru. InsyaAllah ilmu terberkat dengan kita. Okay? Jadi boleh belajar dengan cikgu Mansur. Tapi kalau korang takut nak keluarkan modal untuk belajar dengan cikgu Mansur ke apa, boleh pergi kat YouTube saya, tengok video-video saya. Tu pun semua saya belajar dengan Cikgu Mansur. Tapi cuma basic je. Nak lagi advance, belajar dengan Cikgu Mansur. Jadi tu saja untuk video kita kali ni. 5 perkara penting yang korang perlu tahu sebelum trade forex, sebelum nak jadi forex trader. Yang pertama, mesti ada smartphone. Yang kedua, mesti ada internet connection yang continuous. Tak adalah dia putus-putus. Dia tak perlu laju, tapi just nice. Yang ketiga, MetaTrader 4. MetaTrader 4 ni janganlah kena tipu, janganlah pergi beli ke apa, dia percuma. Tapi kalau korang tak tahu sangat, tak tahu nak tanya siapa, tinggalkan komen kat bawah berkenaan MetaTrader 4. Tak tahu nak tarik cross sell, tak tahu nak masukkan order, tak tahu macam mana nak setting candle color, tak tahu nak masukkan indicator. Komen je dekat bawah, saya akan tolong korang buat satu video untuk ajar korang macam mana nak guna MetaTrader 4 ni. Tak perlu nak bayar apa, percuma saja. Yang keempat, korang perlukan modal. Modal jangan banyak-banyak, masukkan sedikit saja, $10 cukup. Tapi kalau $10 tu hangus, rugi, jangan masuk dah. Belajar demo, trade je demo. Ataupun sebelum korang masukkan duit ataupun start apa-apa, guna sahaja demo account. Yang kelima, ilmu dan guru. Ilmu dan guru ni paling penting. Okay? Sebab ilmu dan guru ni, ilmu boleh dibaca, tapi guru ni dia akan bagi tahu pengalaman, broker mana yang okey, leverage berapa yang okey, macam mana nak filter false signal. So guru ni dia akan share dia punya pengalaman, dia akan guide kita. Kalau kita belajar dengan buku, belum tentu buku tu boleh bersuara bagi tahu, "Hey, salah." Guru bila kita buat silap, dia akan bagi tahu kita. Kita takkan nampak kita buat silap, sehinggalah kesilapan tu jadi satu kerugian. Tapi kalau guru sebelum kita menghampiri kerugian tu, dia dah tahu dah kita akan rugi, jadi dia akan nasihat kita. Jadi sentiasa jaga adab dengan guru supaya hidup lebih diberkati. Itu saja untuk video kali ini. Assalamualaikum, salam sejahtera, dan jangan lupa subscribe. Bye.